Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Dato' Armizan Mohd Ali akan mengadakan sidang media pengumuman pelaksanaan skim harga maksimum musim perayaan Deepavali 2024 di New Central, KL Central. Menteri Digital Gobind Singh Deo hadir dan menyampaikan ucap tama di Malaysia Digital Acceleration Summit 2024 di Kompleks MyTech KL. Sesi taklimat media oleh Menteri Pengangkutan Anthony Loke mengenai operasi Rapid KL Pasca Belanjawan 2025 di kaunter tiket stesen LRT Pasar Seni. Ikuti tumpuan kami dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.